Mengayuh di tanah tinggi Tibet terasa jauh lagi senang berbanding semasa saya mengayuh ke arah tanah tinggi Tibet. Average ketinggian semasa saya berkayuh di tanah tinggi Tibet adalah lebih kurang 4,500 meter altitude. Uh, masa tu saya dah berada lebih kurang 500 meter lagi tinggi daripada puncak Gunung Kinabalu. Badan saya memang dah acclimatize awal-awal lagi kerana saya memang mengayuh slow-slow daripada tanah rendah di Chengdu hinggalah ke litang jadi badan saya dah tak ada masalah mengayuh di keadaan udara nipis dekat Tibet lagi satu, saya dah tak perlu nak mengharungi climb yang besar uh, dah tak ada major climb disebabkan masa tu saya dah berada di tempat yang tinggi jadi dah tak ada tempat yang lagi tinggi saya kena climb cuma ada lagi beberapa mountain pass je yang saya kena climb uh, kebanyakannya lebih kurang dalam 4800 meter altitude dan masa tu pun saya dah berada di 4500 altitude on average jadi saya cuma perlu climb lagi 300 meter altitude je vertically untuk ke mountain pass tu sebelum saya turun balik ke 4500 meter average tu. Jadi kayuhan saya dekat Tibet tu dah jadi macam biasa, naik, turun, lepas tu kebanyakannya flat. Sebelum ni pun saya bukanlah seorang yang professional naik basikal. Masa zaman sekolah dulu pun saya cuma naik basikal aa, pergi ke sekolah je hari-hari dengan masa saya belajar dekat New Zealand tu saya cuma naik basikal untuk pergi ke uni daripada rumah saya dan bila saya kayuh dengan grup ni barulah saya faham kenapa saya struggle masa saya mengayuh ke arah tanah tinggi Tibet beberapa minggu yang sebelumnya. Rupa-rupanya masa tu saya force diri saya, saya set limit pada diri saya, uh, saya nak mengayuh paling kurang pun 10 km sejam masa saya tengah climb tu. Masa tu saya cakap dekat diri saya, kalau saya kayuh kurang daripada 10 km sejam, baik saya tolak je basikal, baik saya jalan je. Jadi bila saya dah betul-betul penat, masa saya semua dah betul-betul penat, saya keep on pushing, saya betul-betul paksa diri saya. Jadi kadang-kadang masa saya boleh cram, tenaga saya cepat habis Kadang-kadang baru 2 jam kayuh dalam sehari tu Belum sampai tengah hari lagi tu uh, Saya dah penat uh, dan saya dah start tolak basikal Tapi bila saya kayuh dengan grup ni uh, Dengan Alvaro, dengan budak-budak uh, Jepun ni Dengan Faye ni semua orang memang kayuh betul-betul perlahan Masa kita orang climbing ke mountain pass Sampai kadang-kadang boleh mencecah hingga ke 4km sejam Itu dah uh, dengan kelajuan orang jalan kaki dah tu Tapi bila saya adjust pace saya kayuh slow macam tu kadang-kadang uh, dalam sehari tu sampai ada 3 mountain pass kita orang kena climb um, tapi saya tak rasa penat pun ok mungkin juga badan saya dengan masa saya dah mula biasa dengan uh, mengayuh uh, bawa barang dekat kawasan-kawasan gunung semua ni masa tu tapi saya betul-betul rasa disebabkan pace saya tu lagi slow, saya boleh pergi lagi jauh. Kita orang tak kayuh jauh. Sehari mungkin lebih kurang dalam 60km je memang tak jauh. Tapi kita orang banyak stop, kita orang banyak ambil gambar, banyak enjoy sendiri dekat uh, Tibetan Plateau tu. Memang masa tu rasa betul-betul fun dan masa tu lah uh, Alvaro ni banyak ajar saya macam mana nak ikat barang-barang saya dekat basikal tu supaya tak jatuh lagi bila kita orang... Uh, lalu jalan-jalan yang teruk yang banyak lubang semua ni lalu gravel road dan sebagainya kita orang selalunya akan camping tiap, tiap malam kecuali bila makanan dah habis je baru kita orang akan singgah ke kampung-kampung untuk top up makanan dan juga selalunya kita orang akan berehat sehari Uh, duduk dekat hostel uh, dekat mana-mana dekat kampung tu. Masa travelling tu saya ni memang betul-betul playful. Uh, saya ni betul-betul happy masa travel tu. Dan saya ni pula jenis suka uh, perempuan yang mata sepit, mata-mata kecil ni. Jadi masa saya dekat kampung-kampung kat Tibet tu, saya tengok ramai perempuan lawa-lawa bagi saya dan rata-rata dia orang ni memang tak pandai cakap English dekat ceruk-ceruk kampung ni. Macam ada sekali tu saya nampak ada dua orang budak perempuan Tibet uh, tengah jalan. Uh, bagi saya memang dia orang ni memang lawa. Jadi saya pun kacau dia orang, saya tegur dia orang Hello, pretty. I love you. the both of you. Lepas tu rupa-rupanya dua orang budak ni dia faham cakap English lepas tu dia toleh dekat saya. Lepas tu dia reply I love you too. So saya pun terus tukar arah jalan dekat tempat lain. Dan kadang-kadang bila saya masuk kedai makan, bila saya nampak ada ramai Tibetan monk tengah duduk satu meja, saya akan tegur orang. Assalamualaikum boys dan diorang ni memang tak tahu apa yang saya cakap tapi diorang memang akan gelak dekat saya dan benda tu akan attract attention uh, dan selalunya diorang ni akan end up uh, duduk semeja dengan saya borak-borak dengan saya semua. Dan saya saya akan lagi attract attention bila saya start cakap Cina. Selalunya bila saya order makanan, saya akan cakap juga wapuyau juro uh, maknanya saya tak nak daging babi. Lepas tu orang-orang lokal tu akan gelak bila dia dengar cara saya cakap Cina dan selalunya disebabkan tu saya akan tarik attention dan diorang semua memang akan duduk makan semeja dengan saya, uh, cuba borak-borak dengan saya. Walaupun kita orang tak faham each other tapi kadang-kadang kita orang boleh duduk borak sampai setengah jam lama dia. Tapi satu yang tak best pasal mengayuh dekat tanah tinggi Tibet ni adalah pengalaman kena kejar dengan anjing Tibetan Mastiff ni diorang ni adalah saiz besar nampak macam singa gigi diorang tajam uh, selalunya anjing-anjing ni memang tak ada dekat kawasan pergunungan semua tapi selalunya before kita orang akan masuk ke kawasan-kawasan kampung, kita orang akan lalu dekat kawasan area-area uh, farming ni. Tibet ni pula memang banyak serigala. Dan selalunya farmer tempatan ni, dia orang akan bela anjing Tibetan Mastiff ni, especially untuk jaga haiwan-haiwan dia orang ni daripada serangan serigala. Pasal anjing Tibetan Mastiff ni besar, dia kuat. Uh, gigi dia tajam so selalunya bila saya masuk je kawasan-kawasan farming ni akan ada uh, 2-3 ekor anjing-anjing Tibetan Mastiff ni start kejar saya dan diorang kejar saya jauh kadang-kadang sampai 200 meter diorang kejar saya masa dia orang kejar saya tu dia akan menyalak kuat dan bila dia menyalak kuat anjing-anjing yang dekat depan tu akan dengar lepas tu anjing yang dekat depan tu pun akan join sampai kadang-kadang tu sampai setengah jam saya kena kejar non-stop dengan anjing-anjing ni semua sampai saya dah naik busan dah kena kejar je dengan anjing-anjing ni hari-hari dan anjing ni memang degil uh, dia akan kejar saya dia makin dekat makin dekat dengan kaki saya dia nak gigit kaki saya lepas tu saya tendang dia lepas tu yang lain pula akan datang kadang-kadang uh, dalam sehari tu memang lebih 10 kali saya kena kejar dengan anjing Setiap ada sekali tu, anjing tu boleh gigit saya punya beg sampai beg saya semua tu terjatuh dekat atas jalan punya kuat dia punya gigitan tu dan masa tu saya betul-betul dah bengang saya turun dari basikal, saya ambil batu saya kejar balik anjing-anjing tu Masa zaman tu, saya masih lagi tak biasa dengan keadaan cuaca yang sejuk uh, Dalam grup tu saya seorang je yang tak tahan sejuk yang lain semua okey je sampai saya siap boleh jadi famous dalam grup tu pasal saya seorang je yang selalu menggigil yang selalu tak tahan sejuk dan saya suka bergurau dengan diorang kadang-kadang saya cakap dekat diorang you know this kind of weather can easily kill a Malay dan diorang semua gelak bila saya cakap macam tu dan ada sekali tu masa kita orang tengah camping uh, saya nak pergi mandi so saya pun ambil towel saya saya berjalan ke arah sungai bila saya sampai dekat sungai tu, bila saya rasa air sungai tu, memang betul-betul sejuk, saya tak tahan. Saya pun patah balik. Bila saya balik-balik dekat uh, kemah saya, budak-budak uh, Jepun tu tanya saya, dia macam pelik. Uh, apa jadi? Kata tadi nak mandi. Lepas tu saya gurau balik dengan diorang saya akan cakap, "Oh no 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 no, the water is too cold for a Malay." And diorang semua memang gelak besar bila saya cakap macam tu. Dalam grup tu kita orang banyak buat kelakar, banyak gelak ketawa, memang fun sangat dan ramai-ramai dalam grup tu, ah Fei inilah yang akan betul-betul jaga saya, yang akan betul-betul manjakan saya. Dan kadang-kadang bila time malam, dia akan datang ke kemah saya dan dia akan kasih saya blanket dia supaya saya ada extra blanket pasal dia tengok saya dah tak tahan, saya selalu menggigil bila time malam. -malam Uh, masa tu temperature takdelah sejuk mana lebih kurang dalam 10 celsius je tapi disebabkan masa tu kira saya punya first time untuk camping dekat tempat sejuk so saya betul-betul tak tahan masa tu tapi at the same time saya betul-betul mengharapkan badan saya cepat adapt dengan keadaan macam tu pasal saya tahu tak lama lagi beberapa hari yang akan datang tu uh, memang saya akan berpecah dengan grup tu dan memang uh, saya akan kaya sorang-sorang Faye mungkin dah tak ada nak manjakan saya lagi jadi saya cuba untuk uh, survive sendiri, walaupun saya masih berada dalam grup tu. Uh, Okeylah, saya akan sambung cerita saya dalam video saya yang seterusnya. Dan dalam video saya yang seterusnya saya akan cerita pengalaman saya mengayuh di Qinghai Plateau untuk ke arah Xining di wilayah Qinghai. So kita jumpa dalam video yang seterusnya beberapa hari saja lagi. Terima kasih.